Tiba-tiba hujan. Memanglah hari ni pun memang pagi tadi hujan lah. Aduh, ni ingatkan tak? Pasal matahari dah naik tadi. Ini tiba-tiba hujan. Abang baru siap pasang apa cuci hos. Dengan elektrikal ya hujan. Tak apa nak rai saja abang naik dulu lah luri dulu lah. Kalau ada gangguan ke apa-apa ke abang boleh settle lah ya, sebab baju hujan mah dah. Bila umur dah meningkat ni hujan macam tu ni pun kena, kalau boleh tu jangan pergi kena lah kan. Nanti sakit-sakit badan orang muda tak apa. Dulu sama abang remaja dulu pun dalam hujan lebat macam ni tarik kain tarpan, oh tarik kembes, tarik kembes. Tak ada risau apa kan, padahal kalau ikut cukup bahaya, kalau kena ada kilat lah. Tapi muda kan, orang muda macam tu. Siapa yang biasa muda dia tahu lah no. So insyaAllah kot hujan insai kot. Haa, gayanya beliau nak cekok lah hujan lah kot. Orang muda tak apa. Kita tengok dia cekok dan kemudiannya buat kerja ke atau dia just cekok saja. Sebenarnya tak boleh lah tarik sampai berjalan macam tu. Control. Okey, Roger. Nanti kita parking kat luar lepas jumpa. Baik. Ya sekali masuk tak lepas lah. Macam mana pun tak tahu pandai. Sebab timbang tu rapat dengan tu. Dia rapat dengan bangunan tu kan. Tak ada side. Tak usah pandai macam mana. Memang takkan boleh lepas ni. Kepala saja boleh lah. Kalau dengan trailer walaupun 20 kaki kan. Dia kata 20 kaki tak lepas lah. Nak try buat ni.
Macam mana pun kena lajak pergi depan, kemudian riba balik, bagi straight. Pasal ni kerjasama daripada Pak Long Security ni memang sangat-sangat diperlukan. Bila hujan je ni, kalau nak buat turun cermin, nampak dengan tak nampak sama banyak kan. Okey, urusan selesai. Kita keluar daripada hilang ni. Boleh ramai. Sebabkan tadi abang dapat maklumat ke dah abang punya kontena ni belum izin CDA. Jadi abang kena tunggu perjalanan dulu nak dapatkan kepastian apakah boleh terus masuk ke dalam port atau terpaksa balik ke depo 3 buat staging. Kalau kata buat staging, dia kata apa? Orang pergi berlambak. Macam mana kan? Itu rezeki lah ya. Kalau rezeki dah dekat tu, buat macam mana pun tak jadi apa lah. Orang kata nasi nak masuk dalam mulut pun, kadang-kadang tu dah nak suap sangat-sangat lah pun, mainkan tak ada rezeki kita tu, dia jatuh juga terterpih. Okay, kita menunggu di tepi jalan. Okey, dah dapat apa pelepasan. Terus masuk port. Yang abang parking kat situ ni berapa sebab kalau staging ke kiri, kalau port ke kanan. Jadi abang kena duduk tengah-tengah. Ni dah confirm lah kita port, so kita ke kanan. Dan hujan bos sambung balik. Okay, lepas lepas daripada tadi. Abang duduk lane kanan ni bukan sebab keras kepala, sebab susul masuk tu. Sebelah kiri tu ada susul masuk. Kalau abang duduk situ, dia akan jadi kesukaran untuk kenderaan lain nak masuk ke susul kiri tu. Kalau kereta duduk situ tak apa, kereta sama kereta. Kalau abang duduk kat situ,
sebiji lori duduk kat situ. Jadi lorong tu jadi sempit. Boleh tu boleh lah, jadi mengganggu lah kan. Dia lebih baik abang duduk lane kanan sat, sat lagi abang impik ke kiri balik lah. Dia kadang-kadang asbab, asbab tu kena tengok. Rasional, jangan pukul rata ya. Oh, kau ajak lori ni duduk lane kanan. Banyak orang berfikiran macam tu. Tapi ada asbab dia. Hujan lah. Bawa kata ada seorang yang komen dalam video sahabat abang Nazritan tu. Report dia daripada Amerika. Dia komen dalam bahasa Inggeris lah. Report sebut bila musim hujan ni monsoon season. Oh. Lagi report musim hujan tu kira macam satu event lah. Di Malaysia ni kadang-kadang tak tentu hari lah hujan tu. Tak tentu masa, tak tentu kalu. Ini Sihab Polish. Sini pun sama ya, banduk link kanan ni bersebab tau. Sebab apa? Kalau ikutkan jalan ni tak layak dijadikan dua lane. Sebab apa? Di depan tu kalau abang duduk di lane kiri, abang terpaksa himpit ke kanan. Buat perbandingan dengan lori depan tu. Nampak lane belah kiri tu sempit. Dan yang paling apa, tak boleh belah sekali. Tak boleh belah. Bila sampai tang sini, walaupun katakan lori tu tak ada, lane ni tiba-tiba dia jadi kecil. Nampak tu? Tiba-tiba lane tu jadi kecil. Bayangkan kalau abang duduk belah kiri, abang akan himpit kenderaan belah kanan tau. Abang terpaksa himpit. Ataupun abang terpaksa break, berhenti tunggu tengah jalan. Tu yang abang kata ni, nampak tu? Punya sempit. Tu yang abang kata tu. Apa, tak masuk akal dijadikan dua lane. Dia tak boleh buat dua lane. Sepatutnya dia buat satu lane saja, kemudian simpan sikit untuk lorong apa, macam lorong kecemasan lah. Macam lorong tepi tu buat satu garisan lurus lah. Jangan buat garisan putih-putih dua macam tu lah. Sebab jalan dia sat luas sat sempit, sat luas sat sempit. Nah, itu yang jadi mar bahaya. Kalau orang luar main sini, dia ikut link kiri tu, dia sampai kat situ, dia jadi kelang kabut. Kereta pun ngam-ngam lah. Bayangkan kalau lori. Jadi apa, menuju Penang Port lah, NBCT, North Batuverse Container Terminal. So sekejap lagi nak kena standby pakai vest semua. Vest pakai di luar lah. Sebab hari hujan ni saya nak buka tu selong lagi dalam hujan. Mudah-mudahan harap-harap hujan berhenti kot. Ni ya, reflektif vest, vest. Okey, mana jalan. Boleh tahan juga lah, berat dia punya ni. Apa kontainer ni lebih 20 tan lah. Dan dia liquid lah. Dalam tong apa ni lah. Tong berapa liter? 12 liter lah. Macam tu lah. Jadi kena beringat lah. Pada yang nak kerja pemandu kontainer. Kalau dah tahu kata yang kita bawa tu liquid lah, cecair lah. Dia pucuk lah. Jadi jangan duduk lab tak tahu lah. No. Jangan duduk pun baring. Macam-macam boleh berlaku. Alhamdulillah. Pelan-pelan. Oh. Macam biasa. Jangan kalut. Takkan lari.
pimpinan pot dia kejar. Ha. Kalau nak pimpinan pot lah. Betul. Masuk. 20 masuk pot. Oh je. Lori ni 6x2. Dia bila hujan dia kerap spin lah. Terutama dia tak garisan kuning tu kan. Jadi kena pedor-pedor lah. Sebab yang ni tak ada pedal kelas. Jadi tekan minyak tu timbang-timbang lah. Kalau yang ada pedal kelas tu kita boleh kontrol kan. Antara punca dia spin tu pun sebab tayar pun dah, bunga dia pun dah tak berapa tebal lah. Kalau bunga tebal insyaAllah lah. Tapi boleh spin juga lah sebab 6x2 kan. Maknanya satu axle saja yang disambungkan dengan shaft, driven shaft. Kalau 6x4 macam lori Nazritan lah, insyaAllah dia tak spin lah kalau dia ada bebanan lah. Oh lapang lah ni pun. Kelihatan lapang. Mudah-mudahan urusan pun selapang di depan ni ya. Kita ambil lane nombor 2 dari kiri, lane tengah. Cantik ya. Mari tu pun dah jalan. So rakaman abang akan berakhir di pintu masuk ini. Okey. Thank you.